Ha, jadi maksudnya dia hanya pada anod sahaja. Tidak berlaku pada eh tetap faktor nombor satu. Di sini yang saya geram. Saya geram apa tahu? Ketot salah. Anon sana memang lah. You boleh confuse. Mungkin satu, mungkin dua, mungkin tiga. Kau confuse tau. Tapi kalau kau salah kat ketot, aku geram betul lah. Kenapa? ketot tetap faktor nombor satu. Boleh eh? Jadi ketot jangan salah eh next time sebab ketot tetap faktor nombor satu. Okey. Sebelum saya pergi kepada kepekatan ion ini, saya nak go back tingkatan empat yang kamu belajar chapter 6 acid and bases. Yang mana kita dah belajar dulu iaitu bila kita ada bahan yang larut, bahan yang larut Okey. Campur dengan pelarut. Dalam kes ini, saya guna air suling. Okey. Katalah eh. Yang ini pula bahan yang larut, kita guna pepejal NaCl. Maka saya akan dapat kat sini larutan NaCl. Faham eh? Boleh eh? Okey. Bermaksud, kena ada dua perkara baru larutan itu muncul. Boleh? Boleh tak air suling tu larutan, Jasmine? Tak boleh. Mana bahan larutnya? Boleh tak pepejal nitrogen klorida itu larutan? Tak boleh. Mana air sulingnya? Air suling bercampur dengan nitrogen klorida, pepejal, goncang, larut, baru jadi larutan. Faham? Boleh eh? Okey. Sekarang daripada kefahaman ini, kita dapat membuat satu formula tentang kepekatan. Iaitu kepekatan ada dua. Eh. So, okay, saya ambil gisim gram per dm3 ataupun mol per dm3. Tak kisahlah apa-apa pun. Tapi kalau lah saya ambil gram per dm3 maksudnya apa? Gisim NaCl dalam gram bagikan dengan isi padu air. Air. Iaitu H2O. Boleh? Okey, cerita dia begini eh, pelajar. Okey. Kau tengok eh. Satu dengan dua ni, dia akan gunakan karbon tu jenis karbon elektron. Dia akan gunakan karbon uh, elektron karbon. Okey. Dan, kalau kat sini satu lagi, dia akan dia akan labelkan. Okey. Satu. Okey. Satu. Uh, Uh, ke kepekatan ke yang pekat. Contohnya okay, 0.2 M ataupun dia gunakan 2 mol per dm cube. Kalau yang ini dia akan gunakan yang cair. Dan cair itu mesti ekstrim. Cair dia. Contoh 0.0001 M. Ekstrim tak? Ekstrim. Bila awak nampak 0.0001 M cair ke pekat? cair. Boleh? Okey, apa cerita cair pekat ni? Okey, dia begini eh. Apa berlaku di anode? Okey, di anode. Okey, saya tak lah. nak cerita katod lah. Kena nak cerita dua-dua. Okey, tak apalah kita dulu lah cerita eh. Okey, sekarang ni kita ada dekat sini Na plus dengan Cl minus. Dekat ini kita akan dapat H plus dengan OH minus. Okey, apa maksud pekat? Apa maksud kepekat? Ha, kalau maksud pekat ni apa? atas ni tinggi, yang bahagian bawah ni rendah. Betul tak? Setuju eh? Okey, masuk pekat je? Eh? Yelah, matematik. Mesti kita masuk banyak garam, airnya sikit pekat lah. Faham eh? Okey. So, bila kita buat eksperimen ni, apa yang berlaku? Okey. Katalah eh, kita saya lukiskan sedikit supaya kamu boleh nampak. Okey. Aa, pertama sekali, bila elektrolisis ini, kamu kena tengok dia guna apa? Kalau dia guna karbon saja, confirm faktor satu atau dua. Tiga takkan. Ha, kejap lagi di faktor tiga nanti, kita tengok. Dia akan labelkan cuprum. Labelkan argentum. Argentum and not faktor nombor tiga. Senang ya? Okey. Ketot, tetap faktor nombor satu. Boleh eh? Okey. Ha, jangan risau, jangan risau, tak apa Terima dulu, terima dulu Nanti saya ulang lagi, ulang lagi, ulang lagi Sampai faham Dan jangan panik Engkau ada aku Ada cikgu Eh? Okey Jadi cikgu pun masukkan eh Kita pun masukkan Okey 2M 2M NACL Okey Kalau kita lihat Di ketot Siapa yang datang? NA plus dengan H plus Betul? Okay, dan h+ sebab dia punya tu lebih positif katak tempat terima betul kita akan cari anot yang lebih positif okey kita akan dapat 2 h+ terima elektron untuk jadi hidrogen gas okey dekat anot yang datang klorida dengan hidroksida betul okey dan hidroksida ni lebih negatif maka kita akan dapat oksigen kita akan dapat oksigen. Okey. Tetapi bila awak guna ini, awak takkan dapat oksigen. No. Nope. Awak akan bau klorin. Awak akan bau klorin. Nanti kita buat. Kenapa eh? Ah ha, tu persoalannya kenapa? Ini dia. Kenapanya adalah kerana N not sekarang bukan lagi nilai E not. N not sekarang faktor kepekatan ion. Boleh? Okey, apa itu pekat? Okey, tadi cikgu bawa cerita. Pekat ni bermaksud yang ini lebih banyak, yang ini sikit. Betul? Okey, so apa berlaku di sini, bila kita tengok anode ni, okey, Cl, Cl minus, Cl minus, Cl minus, Cl minus, Cl minus, Cl minus, OH. Cl minus. Walaupun OH itu ada, tetapi bilangannya sedikit, maka ion klorida yang akan bebaskan untuk jadi klorin. Faham tak? Faham tak? Boleh eh? Tetapi, ha, tetapi dia. Untuk faktor kepekatan ini, kita hanya consider klorida, bromida dengan iodida. Kenapa? Sebab nilai enot dia tak ekstrim. Untuk sulfat, contoh eh. Kamu guna Na2SO4. Yang datang dekat anod SO4 2- dengan OH-. Okey, berapa nilai enot sulfat? Berapa nilai enot sulfat? Cari-cari, sulfat berapa? Positif. 2.01 hidroksida apa? Positif? Positif 0.4. Okey, awak tengok eh. Walaupun sulfat ni banyak, banyak, tapi bila awak buat, awak takkan dapat apa sulfur begitu. Tak ada. Tetap hidroksida akan terpilih. Kenapa? Kerana peruk apa ni dia punya perbezaan nilai inot e terlalu besar untuk sulfat. Boleh? Tetap hidroksida. Jadi faktor jadi faktor nombor satu ke faktor nombor dua untuk enot? Faktor nombor satu. Faham eh? Jadi untuk kepekatan hanya consider pada klorida, klorida, bromida, iodida. Maksudnya halogen. Yang selain daripada halogen itu bukan faktor nombor dua. Mesti faktor nombor satu. Boleh tak? Boleh? Okey. Faham ke tak faham ni? Faham eh? Faham eh? Okey. Ketiga macam mana pula? Ketiga ni jenis elektrod. Dan kita dah belajar elektrod ini ada dua eh. Satu lengai. Lengai ni satu lagi aktif. Ah, ha, Yang lengai seperti Karbon. Carbon, platinum. Okay. Yang aktif, contoh seperti cuprum, argentum. Okay. So, apa yang berlaku, kelas. Okay. Bila kita gunakan, okay. nak, nak kenal dia senang. Eh? Ke? Nak kenal dia. Okay. Apa yang kita buat. Okay. Mana tadi? Uh, ni, ni. Kan? Okay. Dia guna dekat sini. Apa? Cuprum. Ah, dia guna cuprum. Lepas tu, dah katalah dia guna kat sini. Okay. Larutan kuprum sulfat. Okay. Kita tengok balik dekat ketot. Siapa yang datang? Siapa yang datang? Cu2 plus dengan H plus. Okay. Faktor apa untuk ketot? Faktor nombor satu. Iaitu pemilihan nilai inod. Okay. Kita cari nilai inod yang positif ke Negatif. Ketot positif. Okey, siapa yang positif? Ini positif 0.34V. Ini 0.00V. Confirm copper. Tengok eh. Bila kamu buat latihan selalu, nombor tu dalam kepala otak. Itu orang A lah. Ni kau, pemalas nak mampus. Okay. Ah, Contoh lah. Okay. Buat latihan satu dua. Lepas tu, kau nak nak cepat. Memang tak boleh cepatnya. Boleh? Jadi, boleh tak saya transfer saya punya kemahiran pada awak? Kelas, saya boleh transfer knowledge. Kemahiran boleh tak saya transfer ke awak? Okey, eh? Jom, contoh Ziki, kau duduk dan diam, cikgu okay, transfer. Yeah. <coughs> Kalau ada, memang aku nak. Best. Tapi dalam dunia, realiti tidak berlaku macam tu. Eh, kau pun. Okey, lepas tu tu jadi pandai macam aku kan. <coughs> <Yeah>. Alamak. <tose> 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 Tapi dia tidak. Dia kena jaspi, kena buat jasmi. Dalam awak kena duduk. Dua jam kau boleh duduk. Eh? Kan? Ha, begitu itulah. Okey. Jadi kita lihat kat sini. Cu2 akan terima elektron tu jadi Cu. Okey. Dekat sini. Yang datang siapa? Yang datang? Yang datang adalah sulfat dengan hidroksida. Tapi. Dek kerana dia guna kuprum. Dua-dua anion -dua ini tak terpilih. Ha? Dua-dua anion -dua tak terpilih. Okey, kenapa? Ini, ini, ini. ini adalah elektron aktif. Dia mengambil bahagian. Alanya yang macam kes magnesium dengan copper, magnesium tu melarut. Faham tak? Kes ini pun sama. Kuprum tu yang akan melarut. Ini kuprum apa ni? Ini, ini kuprum elektron. Faham eh? Kuprum tu kuprum elektron. Bermaksud, yang satu ni dia tebal, yang satu ni dia nipis. Elektron sendiri mengayon. Kenapa dia mengayon? Elektron itu elektron aktif. Oh, kalau gitu cikgu, carbon dengan platinum ni dia tidak mengambil bahagian. Tak. Dia hanya tempat di mana berlaku proses nyah cas. Sama ada cation receive elektron dekat katod ataupun anion membuang ataupun membebaskan elektron dekat anode. Boleh? Faham tak? Okey. Kor, korang faham tak ni? Okey, cikgu, cikgu, okey. Kesimpulan eh, jom kita buat latihan ni sikit. Cikgu tunjuk. Okey. Kau tengok sini, kan? Dia guna karbon saja. Okey. Apa yang kita ada? Ion yang kita exist, Cu2+, H+. SO42-OH+. Okey. Ketot. Faktor nombor 1, 2, 3. 1. Okey. Kita ada... Cu2+. Dengan H+. Plus. Nak pilih yang mana? Enote yang positif. Betul? Yelah. Ketot tempat terima. Betul? Bila tempat terima, mesti cari enote yang... Lebih positif. So, kita akan dapat... Cu2+. Receive 2 electron jadi... Cu. Okey. Dekat enote yang datang sulfat dengan hidroksida. Ada tak dia guna kepekatan? Tak ada. Ada tak dia guna elektron kuprum? Tak ada. Faktor nombor satu. Bila faktor nombor satu, antara antara sulfat dengan hidroksida, siapa yang lebih negatif? Siapa yang kurang positif? Hidroksida. So, kita akan dapat hidroksida ni. Okay akan bebaskan elektron untuk hasilkan oksigen dengan air. Okey, observation dekat katod apa? Tengok kat sini. Kopo tu hanya jadi okey, elektron elektron menebal. Okey, anode apa ni? Boleh kata oksigen gas terhasil. Jangan. Gelembung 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 gas tak berwarna Terbebas Bermaksud di sini Pemerhatian adalah Berdasarkan persamaan setengah Bukan hafal ikut kes Jangan Okey saya nak tanya Kepekatan ion Tambah ke berkurang ni? Kuk CU tu plus jadi CU Tambah ke berkurang? Berkurang kan? Okey apa berlaku pada warna biru Kupron dosulfat Bertambah ke berkurang kamatan dia? Yes. Warna biru. Okay. Uh, larutan. Keamatan eh. Keamatan. Warna biru larutan berkurang. Tak perlu hafal. Semuanya based on spasman Tapi kalau tak ada ni boleh jawab? Tak boleh jawab. Kita bukan jawab bagi case. Boleh? Okey. Jom tengok yang nombor dua. Ah, hati-hati. Saya bagi pula. Alah, lupa nak tagging kat sini. Okey, biasa eh. Kalau dia bagi saja kepekatan ha, dah tahu dah di faktor kepekatan lah. Lebih-lebih lagi, Enayon tu, Halida. Awak dah tahu dah. Oh, ini faktor kedua kepekatan Tapi di Enot ke di Ketot? Enot. Senang ke susah? Dalam buku tag ada tak ini? Tak ada. Ah, ini cerita dengan awak lah. Eh, jadi di ketod, Okay, di cathode, kita ada apa? Tetap Cu2+, akan terima elektron jadi Cu. Jadi, maksudnya, apa apapun, tetap kita guna faktor pertama. Okay, tapi untuk yang case anode ini, okay, untuk case anode, okay, kita ada klorida dengan hidroksida. Siapa yang akan terpilih? Klorida. Klorida akan bebaskan, okay, klo, uh, bebaskan elektron jadi klorin. Okey, apa observation dekat ketak? Ion jadi atom. Elektron, elektron menebal. Okey, yang ini. Apa warna klorin punya bubbles? Gelembung. Air, gelembung. Gelembung. Ah, ya. Gelembung gas. Kuning. Eh, berwarna kuning. Dibebaskan. Okey, dan apa berlaku pada warna biru? Ion ni, koper tu jadi koper atom. Apa yang jadi pada warna biru? Tambah ke kurang keamatan dia? Keamatan warna biru berkurang juga. Boleh? Boleh? Okey, kenapa berkurang? Tengok ni. Tengok ni. Cu tu plus. Jadi, jadi Cu. Yang berikan warna biru tu, Cu tu plus. Yang berikan warna biru tu, Cu tu plus. Bila CU tu pula jadi CU, ada tak warna biru tu makin tambah ke makin berkurang? Makin berkurang. Boleh eh? Kat sini pun sama. Ni, CU tu pula jadi CU. Warna biru tambah ke berkurang? Berkurang. Kenapa? Warna biru tu diberikan oleh kehadiran ion kupra. Apa binatang apa yang warna biru? Darah dia. Belangkas pelangkas scrap show. Ah, oh, ya, ya. ha, kau ni semua benda tak tahu ah. Ha. Tahu makan ni. Ya. Eh, okey. Okey, yang kuprum. Okey, tengok eh, dia guna kuprum. Okey. Jadi, di anode, okey, kita lihat di anode plus apa berlaku? Okey, apa berlaku yang datang Cu2+ dengan H+. Siapa ni? Faktor nombor satu. Cu2+. Akan receive elektron jadi Cu di anode yang datang sulfat dengan hidroksida. Siapa terpilih? Dua-dua tak terpilih. Dua-dua tak terpilih. Pasal apa? Ilatron kuprem itu yang akan mengayon. Tengok bahasa saya eh. Mengayon. Membebaskan elektron jadi ion kuprem 2. Bahasa kena jaga eh. Ion kuprem. Eh. Menyah cas. Ataupun uh, menerima ion kuprum menerima elektron. Jangan guna mengayon Menerima elektron menjadi atom kuprum. Yang ini pula. Atom kuprum mengayon Faham eh? Dari segi konteks. Okey, saya nak tanya plus. Ini Cu2 plus jadi Cu. Lepas tu Cu jadi Cu2 plus. Ada berlaku tak perubahan pada kepekatan ion kuprum tua? Tak ada. Dia kena topak balik kan? Ini dia kurang. Tapi kat sini dia kena topak balik. Jadi apa berlaku pada warna biru tu? Berubah ke tak berubah? Tak berubah. Warna biru. Keamatan warna biru. Larutan tidak berubah kerana kepekatan tidak berubah. Okey. Jadi saya tuliskan kat sini. Keamatan warna biru larutan okay. tidak berubah. Okey, finish. Sudah.